Selamat datang. Hari ini kita nak rungkai satu cerita yang sangat penting, iaitu cerita macam mana peta Malaysia yang kita kenal sekarang ni boleh terbentuk. Setiap negara ada tarikh lahirnya kan? Tapi untuk Malaysia ceritanya hmm sedikit rumit. Jom kita beriasasat bersama. Okey, soalan pertama dan ni soalan cepumas. Kalau kita tanya orang, bila hari kebangsaan? Mesti ada yang jawab 31 Ogos, ada yang jawab 16 September, mana satu sebenarnya tarikh lahir Malaysia? Ha, memang ramai yang keliru kan. Sebenarnya, dua-dua tarikh ni betul-betul penting tapi untuk sebab yang sangat berbeza. Macam ni ceritanya. Pada tahun 1957, yang merdeka tu ialah Persekutuan Tanah Melayu. Itu semenanjung sahaja. Tapi, Malaysia yang lengkap, yang ada Sabah dan Sarawak sekali, itu hanya wujud enam tahun kemudian, pada tahun 1963. Jadi nampak tak, dua tarikh, dua peristiwa yang berlainan tapi saling berkait. Inilah perjalanan kita untuk penjelasan kali ini. Kita akan mula dengan keadaan sebelum Malaysia, lepas tu kita tengok macam mana idea ni muncul dan apa cabarannya. Kenal dengan orang-orang penting di sebaliknya, saksikan detik kelahirannya dan akhir sekali kita fikirkan tentang kesannya sampai ke hari ini. Jom kita undur masa ke awal tahun 60-an. Masa tu peta Asia Tenggara nampak lain sangat tau. Jadi, siapa yang ada di rantau ni sebelum wujudnya nama Malaysia? Okey, watak utamanya tentulah Persekutuan Tanah Melayu yang baru je merdeka pada tahun 1957. Ia gabungan 11 negeri yang ada di Semenanjung. Tapi, Tanah Melayu bukan bersendirian. Di sekelilingnya ada jiran-jiran lain. Ada Singapura, sebuah pelabuhan yang sangat strategik dan sibuk. Seberang Laut Cina Selatan pula, ada Sarawak, Borneo Utara yang kita kenal sebagai Sabah sekarang dan juga Brunei. Semua ni wilayah yang berasingan dengan pentandiran sendiri kebanyakannya masih di bawah pengaruh British. Jadi macam mana boleh timbul idea nak satukan semua wilayah yang berbeza-beza ni jadi satu negara? Apa puncanya? Idea ni sebenarnya dah lama dibincangkan. Tapi ia jadi benar-benar rasmi pada Mei 1961. Dalam satu ucapan yang sangat bersejarah di Singapura, Perdana Menteri Tanah Melayu masa itu, Tunku Abdul Rahman, secara terbuka mencadangkan, "Jom kita wujudkan satu persatuan baru yang lebih besar dan kita namakannya Malaysia." Okey, kita kena faham betul-betul bab ni. Ini bukan sekadar angan-angan, wah seronoknya kalau negara kita lagi besar. Bukan. Idea ni sebenarnya adalah satu jalan penyelesaian strategik untuk tiga masalah besar yang sedang melanda rantau ni pada waktu itu. Jadi, inilah tiga sebab utamanya. Pertama, ancaman keselamatan. Kedua, untuk memacu kemajuan sosioekonomi bersama. Dan ketiga, satu isu yang sangat sensitif iaitu keseimbangan demografi ataupun kaum. Jom kita tengok satu persatu. Isu yang paling mendesak ketika itu, komunisme. Memang ada kebimbangan yang serius bahawa pengaruh komunis yang makin kuat, terutamanya di Singapura, boleh merebak dan menggugat kestabilan seluruh rantau. Jadi logiknya mudah, kalau kita semua bersatu, kita akan jadi benteng yang lebih kukuh untuk melawan ancaman ini. Dari sudut ekonomi pula, cuba bayangkan, kalau setiap wilayah ni bergerak sendiri-sendiri, kuasa ekonomi mereka terhad, tapi bila bergabung, tiba-tiba mereka jadi satu pasaran bersama yang jauh lebih besar, boleh percepatkan pembangunan dan yang paling penting, bila kita jadi satu blok yang besar dan stabil, pelabur asing pun akan lebih yakin nak datang melabur. Dan yang ketiga, ini adalah satu realiti politik yang tak boleh dielakkan masa itu. Demografi. Isunya, kalau Singapura sahaja yang bergabung dengan tanah Melayu, komposisi kaum akan berubah secara drastik sebab majoriti penduduk Singapura adalah berbangsa Cina. Jadi, dengan membawa masuk Sarawak dan Borneo Utara dengan populasi bumi putera mereka yang besar, ia dilihat sebagai cara untuk mengekalkan keseimbangan demografi dalam persekutuan yang baru. Okey, sekarang jom kita kenal pula dengan watak-watak utama, arkitek-arkitek yang bekerja keras di sebalik tabir untuk menjadikan gagasan yang besar ni satu kenyataan. Nah, yang menariknya kat sini, ini bukan kerja seorang dua. Ia adalah satu usaha kerjasama oleh para pemimpin dari seluruh rantau. Ada Tunku Abdul Rahman, Lee Kuan Yew, Tun Datu Mustafa dari Sabah, Stephen Kalung Ningkan dan Tun Temenggung juga dari Sarawak. Masing-masing mainkan peranan yang kritikal untuk yakinkan rakyat mereka bahawa ini adalah langkah yang terbaik. Bila dah ada wawasan dan sokongan dari pemimpin-pemimpin utama, maka bermulalah proses rundingan yang sangat sengit. Bukan mudah nak satukan wilayah yang ada sejarah dan kepentingan yang berbeza-beza, tapi akhirnya persetujuan mula dicapai. Dan inilah dia anggota-anggota pengasas yang bersetuju untuk bersama-sama membentuk negara baru, Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Borneo Utara yang kemudiannya dinamakan Sabah dan juga Sarawak. Tapi macam dalam mana-mana cerita hebat mesti ada sedikit drama kan. Pada saat-saat akhir Brunei yang dari awal lagi terlibat dalam perbincangan telah membuat keputusan untuk tidak menyertai persekutuan. Mereka memilih untuk tarik diri dan kekal sebagai negara berdaulat sendiri dan akhirnya selepas melalui pelbagai cabaran pada tarikh keramat 16 September 1963 lahirlah sebuah negara baru inilah dia tarikh yang kita kenali sebagai Hari Malaysia menandakan penubuhan rasmi Persekutuan Malaysia Sebelum kita akhiri ada satu lagi perkara menarik yang ada kaitan dengan semua sejarah ni cerita Malaysia ni tak habis di situ sahaja Sejarah ni juga boleh dilihat pada simbol-simbolnya. Cuba tengok evolusi bendera Sarawak ni. Ia dah bertukar beberapa kali. Setiap perubahan dari zaman Raja Brooke ke era lepas masuk Malaysia sehinggalah ke bendera yang kita kenal sekarang, semuanya menceritakan satu babak penting dalam perjalanan identiti Sarawak yang unik. Menarik kan? Jadi kita berbalik kepada soalan penutup ini. Kesan daripada pembentukan tahun 1963 tu masih kuat membentuk Malaysia sehingga ke hari ini. Ia bukanlah satu titik noktah dalam buku sejarah. Sebaliknya, ia adalah permulaan sebuah bab yang masih kita tulis bersama-sama dengan segala cabaran dan kejayaannya. Terima kasih kerana bersama kami.